Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wa salati wa atamut taslim ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Wa la hawla wa la quwata illa billah Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Dan seluruh para penuntun kami bawakan kepada anda kisah hidup akhir zaman sebanyak 100 episod insya-Allah yang akan menerangkan secara jelas insya-Allah bagaimana bumi ini akan mengakhiri riwayat hidupnya berserta seluruh alam semesta seperti yang diajarkan oleh pesuruh Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui ayat-ayat Al-Quran yang suci dan juga hadis-hadis Nabi yang diyakini yang menerangkan kepada kita tentang keadaan suasana Sehinggalah alam cakrawala ini menghabiskan umur dan hayatnya dan seterusnya berlakulah perhimpunan agung seluruh makhluk yang pernah bernyawa di satu tempat yang mana hari itu dinamakan sebagai Yaumul Mahsyar hari kebangkitan makhluk di padang mahsyar Tuan-tuan sekalian dan para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini kita berada di atas buka bumi. Di dalam alam cakrawala yang maha luas. Apakah bumi dan alam ini akan selama-lamanya kekal? Jawapannya, Islam memberikan jawapan yang begitu terang dan jelas. Bumi dan seluruh alam ini akan musnah dengan berlakunya hari kiamat end of day maha pralaya dan beberapa istilah yang disebut dalam beberapa agama lain bumi akan musnah hancur langit-langit akan hancur bintang akan berguguran matahari dan bulan akan hancur planet-planet dan galaksi-galaksi yang luas kesemuanya akan menuju kehancuran seperti mana yang pencipta alam ini sebut di dalam al-Quran. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Kullu shay'in halikun illa wajha. Setiap sesuatu di dalam alam semesta ini akan hancur dan musnah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat lain Allah sebut Tuhan yang telah menciptakan alam ini sebut A'udzubillahi minasyaitanirrajim Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram sadaqallahu azim Tiap-tiap yang bernyawa yang berada di atas bumi ini fan mereka akan binasa hancur dan hanyalah yang kekal ketika itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dzul Jalali Wal Ikram. Tuhan empunya kewibawaan dan kemuliaan. Para penonton sekalian, 100 episod kisah hidup akhir zaman akan dibawakan kepada kita semua. Supaya kita semua tahu apa persiapan, kita semua yakin dan percaya apa yang telah diberitahukan oleh Rasulullah SAW dan juga Allah SWT di dalam Al-Quran kesemuanya itu adalah adalah benar. Allah Subhanahu Ta'ala berfirman dalam Al-Quran perihal kiamat. Ada banyak ayat di dalam Al-Quran yang mulia tentang kiamat. Saya baca satu sahaja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iqtarabatis sa'atu wa yanshaqqal qamar. Surah Al-Qamar ayat satu. Allah memberitahu 1400 tahun yang lepas ketika Nabi masih hidup Wahai Muhammad hari kiamat end of day itu sudah pun sangat hampir Wan syaqqal qamar antara tanda bahawa kiamat itu telah hampir ialah bulan telah pun terbelah pada zaman itu. Kemudian kiamat ini para penonton sekalian adanya syurga tempat untuk orang-orang yang baik dan beriman tinggal buat selama-lamanya dalam keadaan yang harmoni dan dalam keadaan bahagia, kaya, tenang, sihat selama-lamanya dinamakan syurga. Kemudian adanya neraka tempat penyiksaan untuk orang-orang yang banyak dosa dan maksiatnya yang dinamakan neraka hari perhitungan padang mahsyar titian sirat kesemua itu dinamakan dalam ajaran Islam sebagai umur ghaibiah perkara ghaib perkara ghaib bermaksud perkara-perkara yang hanya diketahui oleh Allah tidak ada seorang pun malaikat muqarrab malaikat-malaikat yang besar kedudukan di di sisi Allah tahu bahkan tidak ada seorang rasul pun tahu tentangnya ini perkara ghaib inilah perkara perkara ghaib antara perkara ghaib yang wajib diimani oleh semua orang Islam bahkan sangat baik untuk diketahui oleh orang yang bukan Islam perkara ghaib itu adalah hari berlakunya kiamat. Dalam surah Al-Baqarah ayat 2 Allah SWT sebut Alif Lam Mim ayat 1. Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin ayat 2 surah Al-Baqarah. Al-Quran itu adalah sebuah buku. Tidak ada keraguan di dalamnya menjadi petunjuk Quran itu kepada orang-orang yang bertakwa. Para penonton sekalian, apa sifat orang bertakwa? Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat yang seterusnya Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah dan antara sifat pertama Allah sebut orang beriman adalah mereka-mereka yang mempercayai perkara-perkara gaib yang saya huraikan tadi. Syurga, neraka, barzakh, hari perhitungan, hari kiamat, itu adalah perkara-perkara gaib. Alhamdulillah, sekarang kita tahu kita sudah pun dapat faham oh, bumi dan seluruh alam ini ada end of day. Ada yaumus sa'ah, yaumul qiyamah ataupun maha pralaya kepada alam ini kita dah jelas. Kemudian ketika 1400 tahun yang lepas, Nabi Muhammad, Sallallahu Alaihi Wasallam, ditanya oleh seorang sahabatnya, Matasa bila kiamat? Apabila pesuruh Allah ini sallallahu alaihi wasallam dia cerita tentang bumi ini akan hancur kiamat dunia alam ini lalu orang bertanya mata sah wahai Muhammad bila kiamat lalu nabi menjawab dalam hadis itu ma a'dattalaha apa persiapan kamu tuan-tuan sekalian para pendengar sekalian kenapa Rasulullah tidak menjawab tarikh kiamat jawapannya dua yang pertama kerana tarikh kiamat itu adalah perkara ghaib yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Dan yang kedua, tidak penting untuk kita tahu tarikh kiamat seperti mana pentingnya untuk kita, kita membuat persiapan menghadapi kiamat. Oleh sebab itu, apabila ditanyakan soalan itu, maka pesuruh Allah Nabi Muhammad SAW jawab, Ma'adatalaha. Apa persiapan kamu untuk menghadapi kiamat itu? Nabi tidak memberitahu hari, Nabi tidak memberitahu bulan terjadi kiamat, Nabi tidak memberitahu tahun berlaku kiamat. Tetapi Nabi bagi Nabi jawab dengan apa persiapan kamu untuk menghadapi hari selepas kematian ataupun hari ketika berlakunya kiamat nanti. Selepas kiamat bermaksudnya. Maka jawab lelaki ini, aku tak banyak solat, aku tak banyak puasa, aku tak banyak zakat, sedekah. Walakinni uhibbullaha wa rasulah. Akan tetapi aku mencintai Allah dan Rasulnya. Maka Nabi pun jawab, Anta ma'aman ahbabta. Kamu akan berada dengan orang yang paling kamu sayang pada hari kiamat nanti. Hadis muttafaqun alaih. Para penonton sekalian, dalam hadis yang kedua tentang kiamat, tentang hari end of day ini, Allah menghantar malaikat ma yang bernama Jibril AS dalam berupa bentuk seorang manusia untuk mengajarkan urusan agama ini ketika Nabi Muhammad pesuruh Allah berada bersama dengan sahabat-sahabat. Datang seorang malaikat ma dengan rupa paras manusia Lalu bertanyakan tentang soalan apa itu iman, apa itu Islam, apa itu ihsan. Kemudian soalan yang keempat malaikat itu tanya, "Wahai Muhammad, matasa bila kiamat?" Maka bila malaikat ataupun Jibril ketua para malaikat itu tanyakan kepada ketua para rasul bila kiamat bukan soalan untuk belajar daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi soalan itu untuk mengajar tentang hakikat kiamat maka pesuruh Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun jawab mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il dengan maknanya yang yang secara umum orang yang ditanya pun tidak tahu tentang tarikh kiamat dan orang yang bertanya pun tidak tahu tentang tarikh kiamat. Tuan-tuan, inilah perkara ghaib. Tidak ada seorang makhluk pun tahu tentang perkara ghaib. Tidak seorang ketua malaikat. Tidak seorang ketua, ketua rasul. Akan tetapi, atas dasar kasih sayang dan ihsan Allah, Maha penyayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah bagi tahu kepada Rasulullah SAW, aku tak bagi tahu bila kiamat tarikh bulan tetapi aku bagi tahu tentang tanda-tandanya. Para penonton sekalian, alam ini sudah lama. Alam ini sudah lama usianya. Kalau tuan-tuan baca tentang ilmu angkasa lepas, astronomi, kita akan melihat bahawa galaksi-galaksi di bumi ini berusia sehingga mencecah bilion tahun. Subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah. Betapa lamanya alam ini, bilion tahun usia alam ini. Kemudian baru datang manusia yang pertama iaitu Adam, Adam tanpa ayah dan tanpa ibu yang diciptakan oleh Allah SWT. Baru datang manusia yang pertama. Adam adalah makhluk manusia pertama dan dia adalah makhluk jenis makhluk yang terakhir yang diciptakan oleh Allah. Bintang dah wujud lama, dinosaur sudah wujud lama, bumi dah wujud lama, cakrawala sudah wujud lama, Angkasa lepas sudah wujud lama, jin sudah wujud lama, para malaikat sudah wujud lama, syurga dan neraka sudah lama diciptakan oleh Allah. Antara bangsa makhluk yang terakhir adalah manusia. Sekitar lebih kurang 10000 tahun yang lepas, lebih kurang Nabi Adam diwujudkan. Allah menghantar Nabi Adam sebagai pesuruhnya yang pertama untuk bagi tahu kepada seluruh jin dan manusia apa kehendak Allah mewujudkan jin dan manusia di atas muka bumi ini. Sebabnya semua semua makhluk tidak akan disoalkan tindakan mereka. Akan tapi makhluk yang akan disoal tindakan mereka ni ialah jin dan manusia. Sebab tu Allah hantar wakil. The messenger of Allah di kalangan para rasul dan nabi di kalangan manusia untuk bagi tahu kepada manusia dan juga din apa yang disuruh oleh Allah dan perkara yang dilarang oleh Allah SWT maka melalui lisan Nabi-Nabi ini bermula Nabi Adam the first messenger of Allah berakhir dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasul yang ke-25 dan yang paling akhir Nabi Muhammad pun sebut Ana khatamun nabiyyin Aku ialah penutup dan penyudah segala Nabi dan Rasul tidak akan ada lagi nabi dan rasul selepas aku dan kata rasulullah umat ini iaitu umat nabi Muhammad kalian akan menyaksikan kiamat iaitu kiamat ini end of day ini akan berlaku pada zaman umat nabi Muhammad maka kita pun tahu oh bumi ini telah pun berada di penghujungnya kerana pesuruh Allah dah bagi tahu bahawa bumi ini telah pun berada di penghujung usianya setelah alam ini ber, berusia puluhan bilion tahun. yang ini maklumat ni diceritakan dalam ilmu-ilmu barat sendiri, kajian bahkan ulama-ulama Islam sendiri menulis dalam kitab-kitab mereka tentang kajian usia alam ini, tentang usia alam ini. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun cerita kata nabi bahawa kiamat itu pasti terjadi kiamat itu wajib diyakini oleh semua orang Islam kalau dia tak yakin dengan kiamat dia kata tipu kiamat ni kiamat takkan terjadi maka jatuh syiriklah jatuh murtadlah orang itu kerana peristiwa kiamat ini disebutkan di dalam di dalam al-Quran para penonton dan pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Kisah hidup akhir zaman. Insya-Allah, bi'aunin wa taufiq min Allah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita akan sediakan 100 episod tentang peristiwa akhir zaman ni. Saya akan mulakan kepada tuan-tuan dengan apakah tanda-tanda kecil berlaku kiamat. Bermaksud begini. Akan berlaku kiamat, ia akan berlaku kiamat. Pada zaman inikah wahai pesuruh Allah Nabi Muhammad? Ya, pada zaman umat ini. Tahun bila wallahu alam. Bilakah wahai pesuruh Allah tidak tahu? Hanya Allah yang Maha mengetahui hari, tarikh dan bulan, saat dan jamnya. Tidakkah ada tanda bahawa peristiwa kiamat itu hampir berlaku? Nabi kata ada para penonton sekalian nabi telah menggariskan 100 lebih tanda kiamat itu insyaallah dalam episod kisah hidup akhir zaman saya Muhammad Wadi Anwar bin Ayub akan cuba mengupas kepada tuan-tuan para pendengar sekalian 100 lebih tanda ini saya akan cerita 100 lebih tanda ini setelah selesai tanda kecil tanda kecil bermaksud uh, tanda-tanda yang kecil yang disebutkan oleh Quran dan Rasulullah bahawa ia berlaku. Kemudian Nabi juga menyebut tanda-tanda besar, alamatus saah al kubra. Apa maksud tanda-tanda besar? Apabila berlaku tanda besar yang pertama, maka ketahuilah kiamat itu semakin hampir daripada tanda-tanda kecil yang telah disebutkan. Maka saya bahagikan 100 episod ini kita akan sebutkan 100 lebih tanda kecil kemudian kita akan masuk penceritaan 10 tanda-tanda besar kiamat yang memerlukan lebih 30 hingga 40 episod kemudian akan berlaku berlakunya kiamat dalam 5 episod kita akan ceritakan tentang tentang kiamat insya-Allah subhanahu wa taala tuan-tuan para penonton sekalian sejak daripada bumi diciptakan sehinggalah pesuruh Allah yang bernama Muhammad, Nabi yang terakhir SAW diutuskan, tanda-tanda kiamat kecil telah pun berlaku. Hari ini, 20-23 Januari, jumlah tanda kiamat kecil yang telah pun berlaku melebihi 100 tanda. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Daripada keseluruhan, lebih kurang 130 macam itulah lebih kurang tanda keseluruhan kiamat kecil tanda kiamat kecil keseluruhan berjumlah lebih kurang 100 lebih 100 telah pun berlaku Nabi pernah menyebutkan setelah selesai tanda kiamat kecil akan bermulalah tanda kiamat yang besar seperti yang disebutkan dalam satu hadis yang sahih Nabi melihat sekumpulan sahabat yang sedang berbincang-bincang Lalu Nabi bertanya, apa yang kalian bincangkan? Kata para sahabat, kami berbincang tentang kiamat. Tengok tuan-tuan, sahabat. Sahabat cemerlang, dunia cemerlang, akhirat cemerlang. Tetapi tak lupa tentang kiamat. Maka Rasulullah berkata, tidak akan berlaku kiamat sehinggalah kalian melihat 10 tanda-tanda berikut. 10 tanda-tanda ini adalah tanda-tanda besar kiamat. Nabi sebut, Duhon, Dajjal, Dabah, matahari terbit dari tempat tenggelamnya, empat. Turun Nabi Isa lima, Ya'juj wa Ma'juj enam. Gempa di timur, tujuh. Gempa di barat, lapan. Gempa di semenanjung tanah Arab, sembilan. Dan yang terakhir, kata Rasulullah, adalah api besar daripada Yaman. Para penonton sekalian, saya akan menghuraikan tanda kecil ini secara ringkas sebab ia terlalu banyak nanti dalam beberapa puluh episod. Kemudian kita akan masuk kepada tanda besar kiamat yang disusun oleh para ulama antaranya Imam Ibn Hajar Al Asqalani dalam kitab Fathul Bari kata Imam Ibn Hajar setelah selesai semua tanda-tanda kecil yang seratus lebih ini kemun kepada keseluruhan tanda kecil ini ialah tuan-tuan sekalian kemuncak kepada keseluruhan tanda kecil ini dua. Yang pertama emas terzahir di Sungai Furat kemudian munculnya Imam Mahdi kemuncak tanda kecil lah eh, tuan-tuan eh, penutup tanda kecil muncul Imam Mahdi kemudian tanda besar yang pertama ialah keluarnya Dajjal laknatullah alaih Dajjal yang akan saya huraikan nanti dalam enam mungkin enam episod wallahu alam dalam siri siri yang akan datang tentang dajjal secara saya akan sebutkan tentang apa itu dajjal di sisi Islam dalam Islam apa kerosakan yang dia akan bawa apa fitnah yang dia akan bawa apa persiapan kita yang itu nanti insyaAllah. ha? jadi para ulama Islam sebahagian mereka menyusun setelah habis tanda kecil berlaku keluar ke muncak tanda kecil Imam Mahdi keluarlah tanda besar yang pertama iaitu Dajjal kemudian turunnya Nabi Isa dua kemudian keluarnya bangsa yang lebih ramai daripada bilangan manusia hari ini mereka manusia Ya'juj wa Ma'juj tiga kemudian berlakunya kata para ulama uh, yang keempat gempa satu yang kelima gempa dua yang keenam gempa tiga Tuan, enam Ini tanda besar lah. Turutan dia Kemudian binatang besar berkaki berkaki empat Asap yang ke-8 Yang ke-9 adalah matahari Dan yang terakhir akan saya huraikan dalam tanda besar adalah Api Dan kemudian kita akan ambil beberapa episod untuk menerangkan tentang Suasana dan keadaan end of day hari kiamat tersebut. Saya rasa itu untuk episod yang pertama. Semoga kita dapat uh, maklumat dari apa yang saya sampaikan ini uh, semoga kita dapat manfaat dan semoga ilmu ini dapat menyelamatkan kita insya-Allah dan seluruh ahli keluarga kita daripada hari kerosakan kebinasaan yang akan berlaku satu hari nanti iaitu hari kiamat. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته